Ta-ta-ta-ta-ta. For you, my hero. Thank you, sayang. Oh my god, I am so excited. I want to be a superwoman. I want to have a work, balance life, love life, career. Boleh kan? Ayah, Amir sejuk lah ayah. Tapi Amir okey. Nah, nah, duduk sini. Duduk sini sekejap. Ayah ambil jaket. Nah. Okey. Amir kena keluar ambil angin. Kau duduk rumah sangat. Nanti kan lagi sakit. Amir rindu ibu. Siapa selalu dah siapa? Mama. Ma. Kalau sanding kan kita pakai baju kita tengok tadi tu, maksudnya kalau potong kek pakai baju sama. Ke baju lain. Mama. Ni okey. Kedung papa eh. Tak. Mama ni macam tak happy je nak kahwin. Hei, mama happy Ara nak kahwin. Dah tu?